Baik, Atika. Keputusan Kerajaan Persekutuan menaikkan pemberian bantuan khas baharu kepada Sabah 4.7 kali ganda dilihat mampu mengeluarkan negeri ini daripada belenggu kemiskinan. Pencarah Fakulti Pengurusan dan Perniagaan Bahagian Ekonomi UITM Cawangan Sabah, Herniza Rozen Markus berkata dengan kenaikan itu lebih banyak projek pembangunan infrastruktur dapat dilakukan. Dalam masa sama membolehkan pembangunan dan pembahagian hasil dilakukan dengan lebih selari dan sama rata sesuai dengan kehendak dan keperluan rakyat Sabah. Kenaikan bantuan khas Sabah ini dapat mengeluarkan Sabah daripada belenggu antara negeri yang termiskin di Malaysia di samping melalui peningkatan projek-projek pembaikan fasiliti, Uh, seperti jalan raya, air elektrik dan juga dari segi uh, jaringan jalur lebar. Sementara itu, kanan Program Komunikasi Perhubungan Awam Kerajaan Universiti Malaysia Sabah Dr. Syarudin Awang Ahmad pula berkata ia merupakan satu kejayaan di bawah Kerajaan Pimpinan Ketua Menteri Datu Seri Panglima Haji Jinor. Dan ini satu kejayaan juga kepada kedua belah pihak kerajaan persekutuan dan juga kerajaan negeri atas dasar kemahuan untuk kedua belah pihak menilai semula keperluan negeri Sabah dari segi dana untuk pembangunan dan kesejahteraan negeri Sabah ini. Ini penting kerana tanpa dana yang bertambah dari tahun ke tahun mengikut tren kenaikan mata wang, isu-isu berbangkit dalam makro dan mikro ekonomi dan lebih daripada itu cabaran-cabaran semasa seperti pandemik COVID-19. Tambah Dr. Syarudin, asas daripada persetujuan kenaikan pemberian khas ini adalah kemampuan kewangan kerajaan persekutuan dan ia akan menjadi pemangkin pembangunan ekonomi negeri ini. Jumlah individu yang tampil mendapatkan suntikan vaksin COVID-19 termasuk dos penggalak berkurangan sejak beberapa minggu lalu di Sandakan. Ini termasuk di Pusat Pemberian Vaksin PPV Awam, DIJM Batu Enam dan beberapa fasiliti kesihatan lain. Pegawai Kesihatan Sandakan Dr Johari Awang Besar berkata setakat 12 April kadar peratusan vaksinasi melalui program imunisasi kanak-kanak COVID-19 Kebangsaan PIC Kids di Sandakan adalah 18.21% manakala kadar suntikan dos penggalak 25.42%. Community kita yang dah ambil dua dos dewasa kan kita dah lama ambil dos dua, dua dos ni jadi kemungkinan imuniti dah menurun so kita perlu hansangan uh, injection yang baru supaya badan kita akan dapat uh, uh, menyuntikkan balik untuk meningkatkan balik immunity badan kita so dengan itu kita boleh mencegah daripada mendapat jangkitan covid-19 ini Johari menasihati orang ramai agar tidak perlu risau dan takut untuk mendapatkan vaksinasi dalam bulan Ramadan ini, khususnya umat Islam yang sedang berpuasa. Mereka yang berpuasa digelakkan datang pada sebelah pagi dan memastikan telah mengambil sahur. Musibah menimpa penduduk Kampung Gunggum dan Kampung Seri Madis Batu 16 Sandakan yang dilanda ribut Sabtu lepas akan sedaya upaya dibantu. Ahli Parlimen Libaran Datuk Zakaria Muhammad Edris memberi jaminan akan melaksanakan pelbagai usaha dan inisiatif. Ini termasuk menyalurkan bakul makanan dan bantuan kewangan bagi membantu meringankan beban mereka yang terkesan. Kita beri bantuan sedaya upaya yang termampu oleh wakil rakyat itu sendiri seperti saya untuk membantu kepada mereka ini. Tapi walau apa sekalipun, saya sudah katakan tadi, kalau ada selebihnya daripada itu, saya akan usahakan untuk bantu mereka sepenuhnya supaya hidup mereka ini dapat hidup seperti sediakanlah. Beliau ditemui RTM selepas menyampaikan bantuan kepada 40 ketua isi rumah terjejas akibat musibah itu di kampung Seri Manis, Batu 16 Sandakan. Dalam benda itu, Datuk Zakaria turut memohon pengurusan Sekolah Kebangsaan SK Seri Manis menyediakan laporan lengkap berhubung kerosakan akibat kejadian ribut baru-baru ini. Ia akan dikemukakan kepada Kementerian Pendidikan untuk permohonan baik pulih segera. Ketika orang lain sedang tidur lena, Parti Islam Semalaysia PAS Sepanggar tetap bersemangat menyantuni masyarakat dan petugas barisan hadapan melalui program singgah sahur seawal satu pagi tadi. Mengkusan makanan diagihkan di kawasan Likas dan Sepanggar. Setiausaha PAS Sabah Dr. Ali Akbar Gulasan berkata, ia merupakan program tahunan dan berharap membawa keceriaan kepada penerima selepas lebih dua tahun memerangi pandemik COVID-19. Harapan saya mudah-mudahan Ramadan tahun ini masyarakat sudah mula bangun dan boleh terlibat dengan pelbagai kegiatan ekonomi dan juga sosial. Yang paling penting mungkin menjelang Aidilfitri ini rakyat masih lagi perlu berhati-hati dan berjaga-jaga penyakit Covid ini masih ada cuma apa ni sudah bolehlah untuk bersama dengan keluarga mudah-mudahan dapat kesatuan dan juga perpaduan di kalangan masyarakat kita antara lokasi agihan Hospital Wanita dan Kanak-kanak Ligas Balai Polis Menggatal Balai Polis Alam Mesra Pondok Keselamatan Universiti Malaysia Sabah dan Surau Al-Abib Kastam Sabah Selain program singgah sahur, Pas Panggar juga menganjurkan program bakul Ramadan, program bakul Syawal dan juga program ziarah tarawih. Setakat ini sebanyak 500 bakul Ramadan telah diagih kepada golongan asnaf, anak yatim dan ibu tunggal di sekitar kawasan Sepanggar. Sementara itu 20000 bungkus roti diagihkan secara percuma oleh sebuah syarikat kepada pihak masjid-masjid di negeri ini bersempena Ramadan. Sumbangan bagi menghargai sokongan masyarakat khususnya pelanggan syarikat berkenaan. Sumbangan itu juga diharap dapat menyemai kesedaran menghulur bantuan kepada mereka yang kurang bernasib baik. Of course, of course, I wouldn't have start something uh, if I don't intend to make it a yearly event. Um, uh, that is also my way during this holy month that um, uh, uh, to also say my thank you to them. Antara penerima sumbangan berkenaan Masjid Bandaraya Kota Kinabalu. Kita harapkan mudah-mudahan acara dan sumbangan seperti ini ya dapat disampaikan kepada seluruh masjid di Sabah dan kepada mereka yang memerlukan dalam bulan Ramadan al-mubarak ini. Perbadanan Pembangunan Ekonomi Sabah Sedco bersama syarikat kumpulannya melaksana zakat perniagaan berkelompok berjumlah RM263000 kepada Pusat Zakat Negeri Sabah. Ia disampaikan pengurus besar Kumpulan Sedco, Haizah Razif Hisham Ajaz Nabijan kepada Ketua Penolong Setiausaha Bahagian Zakat dan Fitrah Muiz Iwan Suzairi Hari di Kota Kinabalu. Penyerahan turut disaksikan Menteri Pembangunan dan Perindustrian Datuk Wakim Gunsalam dan Pengurusi Setko Datuk Rubin Balang. Sebenarnya pihak Setko mengajurkan ini setiap tahun. akan tetapi dalam masa pandemik COVID-19 itu tergenanglah beberapa apogrim. Saya yakin dalam keadaan yang tidak ada halangan di masa-masa akan datang program seperti ini akan diteruskanlah. Dalam majlis sama, Setko juga menyampaikan sumbangan kepada beberapa masjid, surau dan rumah anak yatim. Sepanjang Ramadan tahun ini, Badan Islam Kumpulan Setko aktif menjalankan program jelajah Ramadan menghulur sumbangan kepada surau di kawasan luar bandar melibatkan Pantai Barat, Pedalaman dan Pantai Timur bermula 9 hingga 21 April. Baik, sekian perkembangan dari.